Ibu, ibu ni macam mana orang buat pakai apa? Ice, dry ice. Dry ice. What's the fun dry ice? Ada jual. So, abang taruh air dia, nanti dia tu. Anak beli. Nak try what experience lepas makan lagi. Ibu, nak cari dia segini. One minute. Kalau kita pegang ni, lama-lama boleh kaku eh. Boleh. Tangan kita dah sakit. Ibu nak dulu. Thank you. Eh, kenapa nak salah? Ini dah boleh upload pada YouTube sel. Dari naik dekat sini. Dekat kamera okey ke? Ini punya. Cool dry ice. Tu apa? Eh, batu kering, dry. Dia dry tau. Sebab apa taruh tangan lama sakit. Dia buka. Dia macam ais biasa eh? Tak. Dia ada something chemical eh? Chemical tak nak pegang. Kami. Tak letak lagi air. Mengancam tu. Dia taruh air dan dia. Continuous punya ni. Boiling. Dah boleh turun lagi. Eh cukup. Tak mau air punya eh. Kalau tak mau ikut. Baru macam buffet. Sikit 2.30. Ambil makanlah tu banana split. Ambil sudu ibu nak makan.